Lesson 2, Kelas 8. Alhamdulillah sudah masuk kelas ke-8 untuk unit kedua, sorry, excuse me. Setelah dibaca oath, doa, warm up, review, again kita nak buat review segala yang kita sudah lalui dalam Soleh English dengan cepat. Nyanyikan lagu-lagu yang sudah dipelajari dan juga buatkan gaya untuk kanak-kanak dan murid-murid kita keluarkan ayat skrip bahasa Inggeris yang telah ditangkap selama ini. Baik, untuk kelas ke-8, kad ini muncul kembali. Ya, ini adalah kad yang disertakan di dalam set buku aktiviti. Ya, asalnya begini. Di mana ibu ayah akan membantu anak-anak mereka gunting. Dan sekali lagi saya pesan, setelah gunting kalau kita boleh trim ataupun bulatkan hujung supaya tak tajam, atau paling senang saya cuma buat begini je, ketuk. Jadi dia tumpul, dia tak tajam, tak bahaya semasa bermain. Okey. Flip-flop. Flip-flop adalah kad permainan kad yang pernah mereka mainkan dalam unit sebelum ini, dalam lesson, in the first lesson, which is hello, how are you. Bezanya kali ini permainan tetap sama, cuma tambahkan sahaja excuse me semasa memilih kad. Sebelum ini, dalam permainan dalam unit sebelumnya, mereka hanya nak pilih kad, cakap I want this card and I want this card. Kali ini, excuse me, I want this card. Jadi kad ini kan kita terbalikkan dulu. Jadi terbalik, dia tak nampak. Jadi ini kad saya dan saya kena main dengan kad kawan saya kat depan. Jadi kita nak cari kad yang berpasangan. Alright. Okey, kita susunkan. Jadi boleh tonton saja dalam video bagaimana kanak-kanak bermain kad flip-flop. Boleh guna apa saja kad yang ada di tadika, yang ada di sekolah. Kalau mahu guna kad weather, transportation, body parts, numbers, apa saja pun boleh. Dan apa jua mata pelajaran atau subjek boleh digunakan. Boleh menggunakan permainan ini. Okay, so excuse me, I want this card. I'm sad and I want this card. So dia akan buka. Kalau sama, flip-flop, you take the cards. Kalau tak sama, sorry, try again. Jadi mainkan beberapa pusingan. Caranya ialah ubah. Kalau tadi A lawan B, lepas ni A pula lawan C, ataupun boleh buat berkumpulan, berpasangan, 2 orang lawan lagi 2 orang boleh, tak ada masalah. Atau dalam 4 orang, setiap orang bergilir-gilir. Yang penting, for each round you have 2 pairs, 2 sets, so you can find a matching set. Dan jangan lupa, ya cikgu sekalian, jangan lupa untuk terus memantau progres anak-anak menggunakan helaian My Progress yang sudah diletakkan di dalam buku ini. Dan jangan buat dia sekali saja, buat berkala supaya kita boleh bantu anak itu naik peningkatannya dan bantu kita untuk tambah baik cara kita mengajar dalam kelas. So di hujung ni, di bawah, dia ada helaian khas My Progress. Jadi di bawah ini, yang pertama untuk kita menilai ataupun membuat menilai dari segi fluensi, kelancaran berbahasa Inggeris. Dan yang kedua dari segi pemahaman, dia faham tak? Contoh senang je, masa bila kita nak sebut I'm sorry? Ataupun kenapa kita kata, kalau orang kata sorry, kita kata it's okay. Kenapa bagus macam tu? Jadi banyakkan perbualan. Dalam bahasa Melayu pun tak apa, dalam bahasa Inggeris lebih baik. Kerana untuk comprehension, kita nak tengok faham atau tidak. Dan habis aktiviti, mesti ada input, mesti ada output. Tutupkan dengan oath, doa dan bersambung ke kelas yang seterusnya.